sekali. Kiri kanan tu tak betul ni. Satu. Untuk orang challenge kita jap. Buat apa ke tu dek? Haa. Layout nombor tiga gegar-gegar dek. Ya ke? Saya memang pakai layout nombor tiga pun. Kita dah ada tiga. Empat. Tak ada peluru lah. Baru ada 5 kill pakai Uzi sebab peluru tak ada tadi, terpaksa menggunakan M4. Thank you.
sikit. Miss Rose. Aduh, miss sikit je. Kalau tak mati dah dari tadi. Aduh, miss. Miss Rose. Dia kalau miss sikit, dia akan ni lah. Miss lah. Miss Nina. Zakri Samsudin, terima kasih untuk 16 bintang. Semoga diberikan rezeki. Thank you. Sorry guys, saya terpaksa fokus sikit sebab saya punya setting control problem. Selain kita pakai Uzi, jadi kita nak pakai Uzi lah. Berapa dah? 48 kill pakai Uzi. Kita baru ada 12 kill pakai Uzi. So kita akan teruskan challenge kita. Gula idola 2 jari. Selamat malam, thank you. Mat butuh skill untuk 50 bintang. Semoga diberikan rezeki. Selamat malam. Ada flagan depan. Fazi ni peluru Uzi. Dua, last one. Last one, last one. Settle! Challenge kita settle guys, bukan Uzi. Ada seorang lagi saya rasa ni.
mana ni dia? Posisi dia sedap ni. Kali peron. Last one sini ya. Kau dah tak ambil airdrop tu. Sekejap guys, pukul sekejap. Sikit je. Sakit bos. Gila-gila, kiri kanan. Sekejap guys. Macam tadi. Happy streaming day. Thank you, Pira Adnan. Wake up. Yeah.